Nama saya Nur Hayati binti Ramli. Umur saya 30 tahun dan saya mempunyai 3 orang anak. Saya mula mengenali produk Senayu Tinggi melalui seorang kawan. Bila sebelumnya saya tengok muka dia memang banyak jerawat. So daripada situ saya tanya dia produk apa yang dia gunakan. Dia bagi tahu produk tu acne and oily set dari Senayu Tinggi. Masa tu pun kulit saya memang teruk berjerawat. So saya cuba produk tersebut, memang berhasil. Oleh kerana saya mempercayai produk Senayu Tinggi, penjagaan dalam pantang saya pun saya menggunakan ME 60 Day Complete Set daripada anak pertama sampailah anak ketiga. Berat semasa mengandung cecah 70 kg, dan sepanjang mengamalkan dalam pantang berjaya turun dalam dan maintain dalam 50 ke 55 kg. Thank you.
Baby Cushion you all boleh grab dekat outlet Senda Tinggi mahupun Watsons. Dan juga produk ni paling penting, dia ada SPF 35. Lepas tu dia akan bagi kita punya skin moist dan juga nampak hydrate. Okay, BB Cushion ni perbezaan dia dengan BB Cushion yang lokal ada ataupun yang ada brand luar. Sebab saya dah banyak pakai jenis ataupun sebab research sebelum buat BB Cushion ni. BB Cushion ni ada yang jenis moist, ada yang jenis macam matte sikit lah. So end up bila pergi dekat weather Malaysia, sometimes tak sesuai. So keistimewaan Doll Skin BB Cushion ialah dia sesuai untuk weather di Malaysia. Jadi bila kita punya skin tu dry ataupun terlalu oily, both of skin tu memang sesuai pakai.